nya Ni Alung punya. Ini Angah. Ya tak? Serai tak boleh Alung. Serai pun jangan. Katanya. Umar. Oh, Pada dia gemuk lampau gemuk. Kan tomiam, ya tak? Hmm. tak bagi nanam serai. Pada dia serai. Tanam kontan je. Tanaman kontan je. Ya idak. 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 Siap, siap manggil surveyor langsung. Ya tak? Tukang sukat tanah. Ya <laughs> Jadi dulu kita itu zuhud duniawi. Ya tak? maka kita hendakkan akhirat itu sepatutnya sebab apa merujuk kepada ayat ini orang yang ringan timbangan akhiratnya iaitu pahala baiknya khasiru anfusahum rugilah mereka ya mereka telah merugikan diri sendiri nah saya beralih kepada muka surat 27 ya saya lompat-lompat je ni ya. tak ada nak baca satu-satu risau jadi maulana bukan maulana dah Ya. Ya. Ah, sebab apa untuk menjelaskan ada soalan daripada sahabat kita kenapa kuliah yang lepas melompat ke muka surat 87 supaya saya nak perkenalkan contoh-contoh saya nak perkenalkan contoh-contoh detail tentang mizan akhirat macam mana mizan dunia macam mana ya mizan berusaha macam mana mizan takdir macam mana cuba kalau tuan-tuan perasan ya dalam dalam muka surat 87 tu saat baris 1 2 3 4 5 tu qada dan qadar jangan dikelirukan dengan tanggungjawab dan amal dia meter je ya dia meter je Mika ngapa ni? Tak kena pergi ngaji. Teman dah ditakdirkan di Madrasah Andersoniah kemarin. Jadi jadi teman ini lah rupanya. Kalau baca Quran pun rupa ma'alab je lah. Dia menyalahkan takdir begitu. Ya. Mika jangan begitu. Itu soal takdir. Itu kadar dan qadar. Itu mizan di sisi Allah. Adapun bizan manusia sebagai makhluk ialah tanggungjawab dan juga beramal. keterjang, kebertanggungjawaban dan amal. Maknanya sekarang Mika ada masa untuk mengaji. Maka dalamilah. Betulkanlah makhraj itu. Ya tak? Ha, dulu memang makhraj itu tak betul. Ya tak? Sebab terlebih orang putihnya. Ha, ya tapi sekarang mereka dah sedar maka bertanggungjawablah kita memperbaiki hasinu aswatakum fi tilawatil Quran. <coughs> Jadi jangan tiba-tiba dia ambil pendekatan qada dan qadar tanpa dia bertanggungjawab terhadap mizan tanggungjawab dan amal. Ya tak? Ha, macam kita lapor ya. Apa nak buat dah memang Tuhan takdirkan teman lapor. Hei, mana maunya ke lah? Paling goreng, telur kat lada ni ya, tak? rendam lemi apa lagi. Itu je lepon. Ya, tak? Hmm. Tambah orang bujang. Itu je lepon moden. Ya, tak? hmm. Jadi takkan nak meta. Dia dia, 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 kata, dia kata ini qadat dan qadat. Bukan. Qadat dan qadat itu ialah urusan Allah. Urusan kita, tanggungjawab kita ialah berusaha dan berekat. Jadi saya beralih ke muka serat 87 tu supaya dapat didetailkan. Apa, apa beza di antara dua mizan ya. Seorang sedang berniaga, jangan kita suruh dia bersedekah. Me, me, uh, mizan niaga untung, mencari keuntungan. Ha, ketika mana dia berzakat, ketika mana dia nak memberikan maknanya kita kata uh, sedekah, itu lain mizannya. Ha, jadi supaya dapat dibezakan di antara mizan tijarah perniagaan dengan mizan sedekah. Eh teman tengah berniaga ni, weh, mereka jangan nyuruh teman bersedekah Ya tak teman niaga, teman ada kunci kira-kira teman. Ya, ha, jadi nampak dibezakan, aidah. Ya ha, jadi supaya maknanya kita jangan keliru dalam soal mizan itu. Itu yang saya bawa kejap. Buku surat 87 tu supaya nampak. Contoh gini lah tuan-tuan. Ada orang ah uh, uh, ambil pendekatan makanan sunnah itu mutlak. Makanan sunnah itu adalah eksperimen, tajribah. Di mana? Di negeri Arab. Dalam suasana yang ada di sana. Ya? Ada pun belah sini kita dengar remunggenya. Remunggen. Macam-macam. Ha. jadi ada pula... <laughs> pula yang petir. Ada pula yang ingredientnya lain yang berbeza. Supaya tidak kita memutlakkan bahawa tamar ke tin ke apa ke. Itu mutlak sebagai maknanya cara untuk rawatan. Dah itu eksperimen, aspek eksperimen, aspek tajribah tak sama dengan aspek wahyu. Ya, bukan menjadi suatu wahyu ya, maknanya untuk mesti terikat dengan ya, mesti terikat dengan apa um, kita kata herba tertentu yang yang boleh Menjadi uh, rawatan kita Kita harus juga faham bagaimana ini, ini adalah mizan Tajribah, maknanya mizan eksperimen Jadi bila sampai ke negara kita Ada bahannya pula, herbanya pula Yang Allah Ta'ala ciptakan Tak semestinya Ambil yang di sana tu ha, Kadang-kadang diingatnya seolah-olah Yang ada di sini itu tidak sunnah Dah Berubat itu sunnah Ya ha? Takkan ke dia katakan tadawu fa inna likulli da likulli sunnah in dawa. Itu sunnahlah. Berubatlah bagi setiap penyakit itu ada ubatnya. Ha, jadi berubat itu sunnahlah. Tinggal lagi kebetulan di sana buahnya tin. Di sana itu buahnya maknanya kita kata yang lain. Di sini lain. Ha, jadi itu jangan terikat di situ. Oh ini saja makanan sunnah. Dah. Berubat itu sunnah. Kalau terpaksa berubat dengan remunggir, remunggir. Lah. Eh, Sawa awak nyebut, tak kata ya remunggir. Kan dia ya, kita tak ha, Itu dia. Itu ya? Ha, betul Ya? betul makhrahnya tak apa. Ha. Tengok kiraat dulu pula. Kan Hmm. Baik. Dalam buku surat 27. Saya rasa menjawab soalan itu. InsyaAllah. Ya. Sayyid Qutb rahimahullah al-syahid Sayyid Qutb ya kenapa syahid sebab dia dia memperjuangkan Islam di Mesir kemudian dia telah dituduh tanpa perbicaraan dan dihukum dan kemudiannya digantung ya digantung maka dia disebut al-syahid Sayyid Qutb hmm oleh sejarawan mengatakan sesungguhnya darjat kebesaran Allah Subhanahu wa taala sangat jelas dalam konteks ayat ini misalnya penciptaan buruj was sama'izatil buruj gugusan bintang-bintang ini sebenarnya ada mizan kepada apa dipanggil nakhoda kapal ataupun nah, navigator orang yang bawa dalam bahasa Arab dipanggil rubanus safina er, ruban ini ialah orang yang bawa kapal galaksi ataupun gugusan bintang-bintang ini sangat berperanan untuk menentukan arah tuju. Sebab apa? Di tengah-tengah laut itu tak ada signboard. Tak ada signage, tak ada traffic light. Ya tak? Ke kiri masuk Ulu Alor Pongsu, mana ada. Hmm, tengah-tengah laut tak ada apa, ya tak? Atau gugusan bintang itulah yang menjadi panduan kawan saya kebetulan seorang uh, yang bawa kapal ni ya Ruban Usafina lah. dia kata kami kena buat drawing kami kena di mana bintang ni di mana bintang ni di mana kami kena buat drawing sebelum kami pas kepada uh, shift yang kedua shift yang kedua shift yang ketiga jadi mesti ada drawing di mana kedudukan bintang supaya nanti orang yang bawa kapal selepas itu shift yang selepas itu akan tahu arah tuju ke mana Ha, sebab itu Tuhan ada sebut wa bin nujumi hum yaqtadun. Wa bin nujum, nujum itu adalah bintang-bintang. Hum yaqtadun, mereka mendapat panduan perjalanan di mana? Di bah di di di, di bahtera di di lautan dan juga di padang pasir. Ha, di padang pasir pun tak ada juga masa zaman dulu tu. Tak ada juga signis tak ada, signboard tak ada. Ya tak? Macam mana nak supaya jalan tu betul sampai ke Hijaz tidak sampai ke Taif misalnya panduan bintang lah Quran sebut bintang tiga ya tiga fungsi satu ialah zayyan nas sama adunya perhiasan kan kita bila tengok bintang tu ianya satu perhiasan kan ada lagunya malam bulan di pagar bintang ayah Allah ya jadi maknanya nampak bintang tu lain macam rasanya. Cik sambung, cik sambung. <laughs> Tapi yang kedua Allah Ta'ala sebut peranan bintang ialah rujuman li syayatin. Perejam-perejam. Ya perejam, Kepada syaitan yang cuba menerobos masuk. Jin yang cuba menerobos masuk ke langit kedua ke langit ketiga. Sebab itu kata jin anna wa anna lamasna as-samaa' fa wajadnaaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba dalam surah tul jin ya dah. dengan uh, nabi ditabalkan jadi rasul maka tidak ada akses kepada jin masuk ke langit kedua langit ketiga ketiga keempat apa pasal dia nak masuk ke langit itu dia nak mencuri dengar perbualan para malaikat tentang sipulan-sipulan dah dapat tahu maklumat itu mereka akan pas kepada tok nujum tok nujum itu sebenarnya kegiatan jin ini yang berkawan dengan tok nujum kan hmm malam, malam. ya betul nah tapi di sini kita kata bahawa malam ada sepenuhnya pembahagian daripada kita kata daripada kutub bukan daripada maknanya di mud dan barat ada ada longitude ada latitude ya tak? Hmm. Jadi katanya ini ciptaan buruj ini was sama'idzatil buruj maknanya begitu Islam ini melahirkan uh, ulul albab yang saintis dan sufis allazina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim itu sufis mereka yang sentiasa berzikir kepada Allah siang dan malam dalam keadaan duduk berbaring dan juga dalam keadaan berdiri. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Lalu mereka ahli fikir sebagai saintis yang memikirkan kejadian alam dan bumi. Jadi ulul albab kataan albab dari labib jenis. Ya, albab bukan daripada bab. Kalau bab pintu dia punya jamaknya abwab. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Ini bukan. Ini bukan bab abuab Bukan. Kalau satu pintu bab. Kalau banyak pintu abuab Dan ini daripada perkataan labib. Seorang yang jenis Arab sebut labib. Dan kalau dah ramai albab. Jadi ulul albab itu. Apa sifat mereka dua. Satu mereka itu sufis. Kuat berzikir. Yang kedua mereka itu saintis. Mengkaji. Jadi saya nak kaitkan dengan buruj ini adalah satu kajian yang melibatkan soal astronomi yang mana rupanya agama Islam ini begitu uh, hebat Islam suruh kita berzikir hablum minallah Islam juga kita suruh maknanya membuat kajian-kajian discovery ya yeah. hmm menjadi isyarat kepada langit ha? sehingga kan pergerakan buruj menjadi pelengkap penciptaan gunung tumbuh-tumbuhan semuanya ada mauzun semuanya ada keseimbangan dan tuan-tuan pun perasan ya bila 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 bulan naik ya tak? bulan naik tu rupa mangkuk sekarang bila dia turun rupa tandan wal qamara qaddarnahu manazila hatta adakal Urjun. Urjun tu ialah tandan tua. Ha, jadi tan, dia naik rupa mangkuk, dia turun rupa tandan. Rupa tandan tua. Ha, jadi kemudian kalau kita perasan, malam enam esok, cuba cari. ya Malam enam. Dekat dengan bulan sabit, ada satu bintang cantik, suraya. Malam enam hari bulan. Sebab itu, Syekh, Abdullah Fahim menentukan tarikh uh, kemerdekaan enam hari bulan. Safar. Bukan 31 Ogos tu bukan. Ya, kebetulan bersamaan dengan tanggal 31 bulan. Jadi bagi ahli falak, dia bukan ngira yang itu. Ha? dia bukan ngira yang Gregorian itu, ya tak? Maka dia mengira bagaimana supaya ianya menjadi imej kepada jalur gemilang iaitu bin bulan yang dekatnya ada satu bintang yang bernama suraya malam itu cukup cantik imejnya ha, masa itu memang cantiklah. lagu malam bulan di pagar bintang tu ya hmm Baik, ini bermakna bahawa wujud setiap ciptaan di atas muka bumi yang seimbang rabbana ma khalaqta hada batila wahai tuhan engkau tidak jadikan semua ini sia-sia ya sebab itu kita ada ayo pasang dalam surut pukul lima ya apa semua tu ayo pasang dalam ke apa semua tu ada kaitannya dengan pergerakan bulan orang yang biasa ke laut lagi tahulah Ya tak? bulan cerah ni apa apa ikan yang ada, ya tak? Ha, bulan gelap ni apa ikan yang ada? Pasang surut air tu semua dia ambil kira sebab apa? Dia ada memberi kesan kepada hidupan ikan yang bakal di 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 dibur ataupun di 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 diambil di, di pada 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 malam-malam tersebut ya. Eh semua tu ada keseimbangan pada penciptaannya eh, dari sudut ketelitian dan kejituan. Itu cara laut. Cara darat pula tahu bila bila maknanya kita kata ngulunya temoleh ya tak ini abang man tahulah ni ya tak mana orang yang bersungai ai dia mesti tahu bila mudik bila temoleh mudik bila apa dia dia membaca pergerakan arus eh bukan saja-saja Allah Taala ciptakan rabbana ma khalaqta hadza batila yang pepok lerok ni manusia yang pepok lerok sebab itu Allah ingatkan alla tatghaw fil mizan. Jangan melampau dalam timbangan, jangan melampau di dalam keseimbangan. Jadi yang hilang keseimbangan ni manusia. Saya kadang-kadang minum kopi di kampung-kampung, riso. Ngapo? Ya Allah manisnya. Takkan tak ada berkira sikit nuang gula mana pasirnya manis benar ya Allah. Ha, oh, begitu ya. Hilang misan itu. keperluan gula tu bukan banyak itu. Kalau dah kena kerat kaki tu toyok. Eh nak toyok. <laughs> toyok ni ada dua. Satu belah-belah sini toyok. Eh belah-belah parit ni toyok. Belah kami toyok. Idram kami dengan idram nakis. <laughs> kalau <laughs> kalau toyok tu idram kami. Kalau teroyok -oh, idram nakis sikit. Hmm. Ha, coba tokam je tak? Mm -mm, tojun tojun gotok bota. Ah uh, tojun gotok bota je tak? Uh, jadi <girly> pergi rumah wan lebo dah. <girly> Ajak di hati nak minah anak dara. Dapat dapat legenda rambut dah gugur. Ya <girly> demo Dia buat lagu je tak? Hmm. -mm, menengirakan je tak? <girly> Tapi Imam Razi minta maaf yang kadang-kadang tersebut janda ni kadang-kadang sensitif tak usah. Ya tak? tak usah. Tapi sebenarnya pasal apa kalau ngajar ni straight je dengan hantu jadi Maulana, oh Maulana ya. Hmm gitu. Imam Razi rahimahullah mengatakan bahawa para ulama mempunyai perbezaan pendapat tentang maksud mauzun satu dia kata kadar yang selari dengan keperluan bila kita nuang air ya kita tuang itu kita tahu dia ni berapa banyak jadi minum kalau tak usah tuang penuh sekarang tak habis ah ha, tak usah tuang penuh sekarang tak habis ah ha, jadi biar Allah Taala bagi cahaya matahari kadar yang selari dengan keperluan di kutub bagaimana ya tak di di sini di sebelah ekuator di sebelah khatulistiwa macam mana kadar matahari Ya Allah, ha supaya kamar itu masak di sebelah maknanya timur tengah kadar matahari kepanasannya macam mana, semuanya itu mauzun. Semuanya itu mempunyai kadar yang selari dengan keperluan. Baik, yang kedua surat 27 alam ini maksud mauzun ialah alam ini ialah alam yang bersifat sebab musabab, cause and effect. Itu pun mauzun ya itu pun mauzun maknanya ialah uh, mungkin orang sains sebut law of nature ya ha sains sebut begitu tetapi kita disuruh sebut sunnatullah allati lan tajida li sunnatillahi tabdila jadi maknanya ini adalah mauzun iaitu sunnatullah ya sunnatullahnya ialah maknanya bagaimana Allah taala bagaimana Allah taala me menciptakan sesuatu itu ada sebab akibatnya itu sunnatullah. Tapi di sana ada juga kejadian yang uh, ber, de, dengan pendekatan kun fayakun. Ada pendekatan kun fayakun. Ya, tak? Tanpa melalui sistem yang asal, sunnatullah tadi, cause and effect. Tapi Nabi Isa lahir tanpa ayah. Ya. Uh, uh, Nabi, uh, kemudian Hawa pula tanpanya ibu misalnya. Ya. Uh, jadi Adam pula tanpa ibu dan bapa itu pendekatan kun fayakun tapi asalnya adalah sifatnya adalah sunnatullah maka sunnatullah itu ada mauzunya ada dia punya timbangannya ya ada dia punya timbangannya Allah cipta alam dengan cara yang begitu khusus berdasarkan kudrat ilmu dan hikmah ha, terhadap segala ciptaan ha, terhadap segala ciptaan yang diciptakan oleh Allah dia meletakkan mizan hikmah kebijaksanaan saya selalu sebut contoh anak jari lah kan? Eh? Kenapa Tuhan tak jadikan sama Sebenarnya ada dia punya sebab musabab dia ya? Uh -huh. Tugas dia dan fungsi dia Sebab kalaulah uh, ianya sama nescaya tidak dapat berfungsi dengan baik Nyudahnya dah beho je ha, ya? uh, Kita makan tu dah itu dah beho ya? Siapa nak ngepel? Tak ada siapa nak ngepel. Ha bila mana tak sama, ini ngepel ya tak? Ini ngaut. Eh, ini ngaut. Dia tak. Eh, ini karak. Ha, jadi masing-masing itu ada peranannya Oh makanya kalau dah sama esok, ya, mana repot nak meletak cincin. Kalau dah sama semua cincin nak letak di mana? Eh, hey, jari manis juga peranan cincin. Eh, hey, kata jari kelengking. jangan lupa teman. Atomika apa dah renik duduk di ujung Hei tuan teman ni sebenarnya sakit resedong atau tergemor gatal telinga atau engkau mau boleh masuk semua tak boleh teman juga boleh masuk Lepas tu boleh corner pula tu katanya. <laughs> Patu kata di jari penunjuk ya tak? Ya jari telunjuk. Eh hey, jangan lupa teman. Ngapa? Kalau nak berlawan dengan musuh temanlah yang digunakan. Kamu boleh. Cis. Mana maunya ya tak? teman dia. Mudahlah kata ibu jari. Teman ibu. Wish, kamu udah lah gemuk, pendek. Itu Eh tuan kalau nak numbuk kalau tak ada teman tak kemeh tumbuknya. Oh. Mo. Lama kata dia yang tua sekali ni yang panjang ni tak usah lekelai weh. Yang penting kita ni suatu ketumbukan masing-masing dengan sunnatullahnya masing-masing dengan peranannya ya tak. Ha, jadi itu. Dia. Termasuk yang mauzun ialah ditimbang seimbang dengan hikmah kebijaksanaan. Allah Ta'ala tidak ciptakan sesuatu itu di luar daripada hakim hakimnya Allah, hikmahnya Allah. Dia level ni ada ada beberapa level ya. Tapi level yang paling bijak ialah kehakiman itu. Hikmah itu, wisdom itu. Itu yang paling. Cuma kadang-kadang ada orang tak sampai. Dia tak sampai kepada hikmah itu. Dia tak sampai kepada hikmah. Ya ketika mana Qatar nak menjadi tuan rumah kita rasa risau pasal apa budaya yang datang ini eh ke ke macam-macam nanti yang datang ini eh tetapi hikmah Allah Taala nak jadikan Qatar rupanya sebagai obor ya di abad ini untuk menyampaikan Islam ya, melalui maknanya kita kata pendekatan-pendekatan yang praktikal atau tak pernah ditengok orang putih semayang tengok stadium ya Orang putih keliling ramai sampai awal. Atau tiket 4,000, 5,000. Tiket? Memang. Ada. atau Atau cepat lah sampai ke stadium. Atau ada bila time azan, azan. Atau ada semayang. Udah lah dia menengok orang semayang. Ya. Ha, jadi Tuhan ada hikmahnya yang tersendiri. Ya. Kita tak tahu. ya. yang keempat, makna mauzud ialah... Ini kata Ar-Razi ya. Setiap apa yang berada di dalam alam ini ada nilai, ada timbangan, ada musammanya, ada tempohnya ya, yang tersendiri. Galian itu pun ada gradingnya. Ma'adin dalam bahasa Arab, galian itu ialah minerals ataupun ma'adin itu ada nilai timbangan, ada grading dia. Ada grade A, ada grade B, ada grade C dan sebagainya. Ya. Apa maksudnya? Grade C untuk apa? Grade B untuk apa? Grade A untuk Dia ada timbangan dia, ada mizan dia tak tidak akan terbuang begitu sahaja ya ha, tak akan terbuang begitu saja semuanya itu ada nilainya nanti untuk digunakan ya oleh manusia ai tara-tara taik minyak pun penting ai dulu kalau orang ngalau peleset, taik minyak lepon lah pun ngalau botol ngalau peleset ya tak botol ha jin botol tu jin jin yang bu atas busuk bunyi ayam tapi tak ada ayamnya Ha, saya masa interview dengan Jody UiTM dulu ya. Dia mau tanya saya botol Dia ingat kita siapa kan. Ha. Dia boleh tanya dah oh, rupa dia nak tahu awak ke ITM botol tu kan. Hmm. Ha. Ah ha. kita botol dia tak kenal kita orang Kota Lama kan. Ha. Sakitlah kan? ha. Jadi kemudian katanya di sini bahawa mempunyai nilai keseimbangan yang yang tersendiri. Menurut Ar-Razi muka surat bawah ya surat 28 adapun meletakkan mizan sebagai petunjuk arah keadilan ya, orang yang berhak berikan haknya jangan kita memberikan sesuatu yang bukan orang yang tak sepatutnya kita berikan maka mizan pertama ialah alat penimbang dan mizan kedua ialah maksudnya ialah agar makhluk tidak melampau batas dalam pertimbangan ya, saya lompat ya saya lompat tu iaitu mizan yang kedua jangan melantau, melampau batas dalam pertimbangan terhadap sesuatu yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya maknanya hukum Allah itu sebenarnya nak membela mangsa jenayah bukan nak membela penjenayah contoh <laughs> saya sebut ni kerana sebab ketika orang menentang hukum Allah ya tak maulah hudud ke tak maulah qisas ke sebenarnya mizan Allah taala nak membela mangsa jenayah bukan nak membela penjenayah. Mizan manusia ialah membela penjenayah. Makan tanggung. Sambung-sambung. <laughs> kan? Dia masuk tepin tu seronok. Saya tahulah saya pernah masuk. Tapi keluar tu balik. Makan ni dok. Tak-tak kali makan ada buah-buah. Tengah hari makan ada buah. Petang makan ada buah. Kita mana nak masuk kopi tu. Bila demam, tedor baru dapat buah anggur. Ya, tak? Ah, bila memang makan tanggung, jenuh kita nanggung dia tu. Tak, sari 32 ringgit, tak tak? Tak, payah-payah, tu pula tu. Lepas tu doktor datang setiap hari. Kita jenuh lah beberapa hari, nunggu gilio. Sekarang bila sampai jumpa doktor, doktor pula nanya apa sakit. Bila Udah lebar bari panjang dia pula nanya apa sakit. Dia tak minta maaf lah. Tapi orang orang di penjara ni, doktor setiap hari ada. Ha, demo itu cepat dapat, maknanya kita kata rawatannya. Cepat dapat rawatannya. Jadi sebab itulah pernah satu ketika saya keluar semuanya Jumaat dengan Tok Ketua, ya, Tok Ibam daripada satu masjid. Tiba-tiba nampak dia tengah manjat kabel. Tengah mencuri kabel telefon. Jadi tok ketua ni tok sidang ni menjeritlah "Hoi! Aku repot sekarang" katanya. "Boleh. Demo kata repot lah, lagi senang" kata dia. Tak payah aku memanjat dah katanya. Jadi pun masuk saya, maksud saya betapa mizan manusia itu cacat. Sebab mizan manusia dia membela dan membela penjenayah. Bukan membela maknanya mangsa jenayah. jadi hukum Allah Taala ini ialah membela mangsa jenayah dan sebenarnya supaya dapatlah memberi pengajaran kepada